النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. جنان بارك أستاذ. قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. قال ولو وجود اللهم صل على سيدنا محمد ولو وجود لمفقود أي لمن غاب وجوده عن نظره بموجده. قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد. قال ولو وجود لمفقود اللهم صل على سيدنا محمد. Dan tidak ada bagi jenis wujud اللهم صل على سيدنا محمد. Limafqudin bagi yang diluputkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ai liman ghaba wujuduhu iaitu bagi siapa yang telah hilang wujudnya. An-nazrihi daripada memandangnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bimujidihi
dengan sebab mujidnya. Allahumma salli ala sayyidina. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Wala wujuda li mafqudin, dan tidak ada wujud bagi yang mafqud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wala wujuda li mafqudin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wala wujuda, dan tidak ada jenis wujud. Limafqudin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bagi yang telah diluputkan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa dia makna mafqud? Apa makna, apa dia makna yang diluputkan? Allahumma salli ala sayyidina. Maknanya ialah liman ghaba wujuduhu an nazrihi bimujidihi. Mafqud tu siapa? Mafqud tu ialah orang yang di, mafqud tu ialah orang yang hilang wujudnya. Orang yang hilang memandang wujudnya. An-nazrihi, daripada memandangnya. Daripada memandangnya, maknanya daripada memandang akan dirinya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bimujidihi, dengan sebab mujidnya. Mujid maknanya yang mengadakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala wala wujuda li mafqudin. Mafqud, orang yang dihilangkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, iaitu orang yang dihilangkan daripada melihat akan dirinya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan tak nampak wujud diri, nampak, tengok diri, bukan itu maknanya di sini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya di sini bukan nampak tu ialah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dinisbahkan dengan pandangan mata kepala, tapi maknanya ialah pandangan mata hati. Maknanya ialah pandangan mata hati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pandangan mata hati maknanya ialah rasa. Rasa, rasa tu rasa, rasa macam mana? Rasa diri tak ada apa. Rasa diri kosong. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rasa diri kosong tu bukan pemahaman sebahagian kita. Kosong tu maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hati gersang. Bukan mana kosong tu, mana hati gersang. Main depan ni, main depan. Main depan lagi ni, banyak depan. Main depan. Suruh tengok saat tetamu kita tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sekejap lagi.
pergi ujung, pergi ujung. Yang ban ni main pan sikit. Banyak ban pan sikit. Allahumma salli ala sayyidina. Maksud kosong di sini ialah tidak ada daya upaya. Maknanya tak ada, tak ada upaya diri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu makna kosong. Itulah yang dimaknakan dengan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak ada upaya diri. Itulah yang kita nak capai. Itulah yang dimaknakan dengan kapit tu lebih lagi patik kena hampak dia tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak ada upaya diri. Itulah makna daripada la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya wala quwata, dan tidak ada quwah, dan tidak ada kekuatan illa billah, melainkan dengan pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi kita ni, itulah makna perjalanan kepada Allah. Perjalanan kepada Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sampai rasa diri tak ada apa. Perjalanan pada Allah ialah sampai rasa diri tak ada apa. Tak faham kan? Tak apa, dengar dulu. Ni macam main kelas universiti ni. Orang pasti mengaji universiti. Macam mana? Tapi tak apa, ambil berkat. Sa'adah Sina Muhammad. Kita kena berusaha, Sa'adah Sina Muhammad, dalam hidup ni, mengusahakan satu perjalanan yang disebut dengan perjalanan kepada Allah. Wajib eh? Perjalanan kepada Allah ialah perjalanan nak kenal Tuhan. Nak kenal Tuhan ni bukan pakai sini lah, bukan pakai otak lah, bukan pakai sini. Itulah pengajian sebelum subuh ni. Dia kena sini, dia tak ada sini. Kalau pakai otak, tak ada, tak ada kepahaman, tak faham. Dia kena pakai hati. Kalau pakai hati, makna rasa. Kalau nak pakai sini, jenuh, tak faham. Apa dia? Benda apa? Tak faham. Sebab ilmu ni, dia ilmu rasa. Mengaji sehari dua hari, tak faham lagi. Dia kena mengaji bertahun. Itulah proses membaikkan hati, menyucikan hati sampai faham. Maknanya dia kena mula macam mana? Dia kena mula dengan mujahadah. Orang yang dalam hidup tak ada mujahadah, tak ada perjalanan. Bila nafsu kata tak usah buat ibadat, ikut nafsu, tak ada. Bila nafsu kata nak buat maksiat, masalah Sayyidina Muhammad, ikut nafsu. Nafsu dia tak boleh ikut. Dia malas buat ibadat, kena buat agak. Dia nak buat maksiat, jangan ikut dia. Itu panggil mujahadah. Bagi orang yang bermujahadah, ada jalan. Tak ada mujahadah, tak ada jalan. Hatta sampai umur, sampai beratus tahun pun hidup, tapi tak ada mujahadah, tak ada jalan. Tak ada jalan macam orang yang sampai di jalan mati. Tak tahu pergi.
Faham tak? Sampai ni jalan mati. Nak pergi mana? Tak ada jalan mati. Tak ada jalan. Tapi kalau ada mujahadah, rupa-rupanya jalan ada. Jalan tu punya banyak, sedangkan tadi tak nampak jalan. Punya banyak jalan tu, sebilang-bilang nafas kita pula punya banyak. Tak terkira banyaknya jalan tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itulah yang Tuhan janji. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Apa tujuan mujahadah? Tujuan mujahadah ialah nak mendapatkan Allah. Tujuan mujahadah sebab nak dapat Tuhan. Nak dapat Tuhan, kena Tuhan yang bagi jalan. Tapi kena usaha. Usaha tu dapat mujahadah. Rupanya bila mana kita usaha, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang bermujahadah nak mendapatkan kami, kami akan tunjukkan kepadanya jalan-jalan untuk mendapatkan kami. Lanahdiyannahum subulana. Mengaji harap faham. Subul tu jamak daripada perkataan sabil. Bukan Tuhan tunjuk satu jalan, tapi Tuhan tunjuk subul, jalan-jalan punya banyak. Jalan tu ialah sebilang-bilang nafas kita, tak terkira. Jalan untuk mendapat Allah. Ya subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Benda ni dia bukan dengar, dia bukan benar dengar, tapi benda kena buat. Kena buat ibadat. Ibadat kena buat bagi banyak. Banyak bukan bererti tahajud kena bangkit 20 rakaat. Tak. Tapi semua buat. Tahajud buat, duha buat, mayang jemaah buat, sunat, qabliyah, ba'diyah buat. Quran baca, zikrullah kena zikir. Selawat kena selawat. Mana semua ibadah kena buat. Berat tak? Berat. Tersangat berat. Lebih-lebih lagi semayang. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Semahyang itu kata Allah wa inna, Allah main dengan harfu taukid, sesungguhnya wa inna lakabiratun, sungguh berat, illa alal khashi'in, menekan kepada orang-orang yang hatinya khusyuk. Jadi hati khusyuk ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang hatinya khusyuk sahaja yang sembahyang tu mudah di mata hati. Kalau nak tahu orang tak khusyuk, orang duk azan, duk lihat nak bangkit, tu hati tak khusyuk. Orang yang sebelum azan dah tunggu sembahyang lah, dia akan rasa macam mana hati waktu tu. Orang tu yang boleh sembahyang. Kalau tidak berat, tak mampu sembahyang ni. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Salah. Alhamdulillah, saya tak tahu kata rombongan Ustaz Fizuddin dengan Cik Wei ni rombongan sekolah, dia ingat rombongan makcik-makcik. Tak ada maklumat, saya minta maaf. Ustaz Suhaib pun tak beritahu. Hak main ni adalah pelajar-pelajar. Jadi insyaAllah mudah-mudahan anak-anak ni dia orang soleh. Anak yang soleh, jadi pejuang agama, pejuang Islam, mati syahid. Jadi orang yang kuat ibadat dapat Tuhan insya-Allah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nawwir qulubana bihidayati, Allahumma nawwir qulubana bihidayati, Allahumma nawwir qulubana kama nawwata al-'adha bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اللهم لا إله إلا أنت سبحانك اللهم وبحمدك.